Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah Honda City TMO. Okay, ini kereta ni mileage dia dah 200 lebih, 223,000. Okay, kita tengok sekejap. Kilometer. Okay. So kereta ni kita nak buat full service, bukan full service lah. Benda yang patut kita service sebab mileage dah tinggi dan owner kata biasa dia buat tukar minyak hitam sahaja, minyak filter dengan minyak gearbox. Yang lain-lain dia kata tak pernah buat. So kita tengoklah, kita check. So nanti kita buat tukar minyak engine, oil filter, minyak gearbox. Lepas tu kita check ni minyak brake. Minyak brake kita tengok warna. Kalau warna dia tak gelap hitam, okey lah. Nampak tak? Ni dia warna-warna. Sekejap kita buka flash tengok. Dia warna macam air teh ni, okey lagi. Kalau warna air teh, okey lagi. Lepas tu kita tengok benda lain pula. Ni air filter. Bagi air filter biasa yang dia dah servis ni, dah tukar itu bersih. Bagi air filter sekejap eh. Oh, terkeluar pun. This one is air filter. Okay. Boleh pakai lagi. Okay, lepas tu yang ni bahagian throttle body. Nanti boleh, yang siapa yang tak pernah cuci boleh cuci. Sebab dia kalau dah lama tu dia dah kotor. So bila kita cuci, dia boleh menjimatkan performance. Menjimatkan minyak dengan dia tambah performance balik lah. Dia macam kereta baru sikit. Okay. Kemudian lagi, dekat belakang ni dia ada filter gearbox. Kalau korang nak tahu, dekat sini. Ni this one, besi ni, filter besi. Dia ada berada di dekat luar lah. So tak perlu buka, tak perlu buka oil sum macam pro luar. Lokasi dia dekat sini, belah belakang. So nanti nak buat, kena cabut benda ni. Alang-alang kita buat sekali, tukar service throttle body dengan tukar gearbox filter. Yang lain-lain okey. Yang ni bahagian engine. Yang sini gearbox. Yang ni dipstick. Dipstick minyak engine. Okey, kita nak check dia dekat sini je. Dia ada senggat high dengan low. Nanti kita tunjuk. Masukkan balik. Alamak, mana ni? Okey, kita masukkan balik. Yang sini pula filter dia, filter pula dipstick untuk gearbox. Ni dipstick gearbox, dia ada tulis ATF. Okay, automatic transmission fluid. So yang ni dia punya level dia hot. Okay, so kita masuk balik. Okay. Lepas tu coolant. Tadi kita check coolant dia kurang. Memang Honda City ni memang kita kena selalu check sebenarnya. So memang tak ada. Air tak ada. So kita check kat sini pula. Dia punya penutup cap radiator. Dia bukan warna coolant eh. Dia macam warna air kosong. Sampai boleh nampak. Nampak sirip-sirip radiator dalam tu. So owner dia nak servis sekali lah. Servis coolant, minyak engine, auto filter pula, oil filter, minyak gearbox,
auto filter kat belakang tu, lepas tu throttle body. Tu saja untuk yang orang kata apa, basic dah, high mileage dah. Okay, ni kita baru buang minyak engine. Dah sini minyak gearbox.